Ahli Parlimen Kota Melaka Koo Pui Tiong menggesa projek Melaka Gateway dihentikan sehingga siasatan dibuat mengenai status laporan penilaian impak alam sekitar. Beliau menggesa kerajaan negeri dan jabatan alam sekitar supaya segera mengeluarkan perintah henti kerja selepas Menteri Alam Sekitar dan Air, Tuan Ibrahim Tuan Man, mendedahkan bahawa projek itu tidak pernah mengemukakan laporan EIA kepada JAS. Beliau menuntut Kerajaan Melaka menjelaskan bagaimana projek itu dibenar diteruskan walaupun laporan EIA tidak dikemukakan dan diluluskan. Menurutku, laporan EIA mesti dikemukakan kepada Jabatan Alam Sekitar dan diluluskan bagi sebarang projek membabitkan penebus gunaan tanah, khususnya berkait pulau buatan manusia atau tanah yang luasnya melebihi 50 hektar. Beliau berkata projek Melaka Gateway melibatkan penebus gunaan tanah seluas 553 hektar di Selat Melaka dengan unjuran kos pembangunan sebanyak RM42 bilion. Projek itu juga dianggarkan mewujudkan lebih 40,000 pekerjaan, membawa masuk 2.5 juta pelancong setiap tahun dan menjana RM1.19 trilion untuk ekonomi tempatan.